Hai guys, kita jumpa lagi dalam episod baru. Hari ini saya nak masak bihun goreng simple je. Barang apa yang ada dekat rumah, saya gunakan barang tu, saya masak je. Tak pergi kedai beli sayur lah apa semua. Jom kita tengok cara masak. Pegang api. Masukkan minyak sikit. Untuk tumis. Masukkan bawang. Masukkan paste bawang putih halia, tak payah banyak, sikit je, satu sudu lebih. Cili yang dah blend, dua sudu. Okay. Lepas tu masukkan fish ball fish cake. Udang kering yang ditumbuk. Dah kacau kan. Masukkan air sedikit. Tunggu dia masak. Masukkan kicap pekat sikit. Kicap cair. Nanti kalau tak cukup, tambah nanti. Kacaukan dia. Sekarang kita masukkan bihun guys. Bihun rendam dalam air.
Okay guys, tunggu lebih kurang 1 minit 2 dah siap dah, boleh makan. Okay guys, kita punya bihun goreng dah siap dah, jom kita makan. Tamat menjawab selera guys. Kita jumpa lagi di episode yang akan datang. Salam daripada Jai. Jumpa lagi. Bye guys.